Siapa yang rindukan ucapan daripada Datu Sri Mat Sabu? Jadi ayo kita tonton video ini. Namun tahniah kita ucapkan atas pelancaran ya inisiatif Kasih Rahmah dan program Singa Sepang dulu sempena pelancaran pusat hikmat yang dilancarkan sendiri ya oleh Datu Sri Muhammad Sabuh Tahniah kita ucapkan Jadi sahabat semua tanpa membuang masa Ayo kita bersama-sama ya untuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ishrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani Yang berhormat Datuk Hajah Aiman Atirah At Sabu Saya beranak di Penang Dia Dia di Sabah hmm. Selalunya nama sabu ni ada di sebelah Patani iaitu Selatan Thai dan Perlis. Tiba-tiba ada seko nama sabu di seorang eh minta maaf. Seorang lagi nama sabu di Sabah. Yang berhormat Puan Af, Anfal binti Syarif Esko Pembangunan Wanita dan Kebajikan Masyarakat Kerajaan Negeri Selangor merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Don Templer Tuan Khairil Azali bin Ibrahim Pegawai Daerah Sepang Yang baju biru kan? pegawai Daerah Sepang Yang Mulia Tengku Rohana binti Tengku Nawawi Pegawai daerah Kuala Langat. Dua pegawai daerah malam ni. Power betul lah Aiman ni. Eh? Tuan Muhammad Syah bin Osim Timbalan yang di Pertua Majlis Pembandaran Sepang. Mudah lagi ya. Eh? Tuan Muhammad Hasri bin Nur Muhammad yang di Pertua Majlis Pembandaran Kuala Langat. DO tadi yang mana? Tuan SCP Nurizam binti Bahaman Ketua Polis Daerah Sepang Tuan SCP Azman bin Syari Syariat Ketua Polis KLIA Semua pegawai agensi kerajaan Ahli Majlis, Ketua Kampung Syarikat Korporat Rakan Muda, Hadirin Serta hadirat yang dihormati sekalian Tuan-tuan dah makan, saya belum jadi saya tak bocak panjang lah Kerana kita pun Besok masih hari bekerja Di antara Apapun yang disebut oleh Datuk Aiman Atirah tadi Soal program-program yang dilancarkan Inisiatif Kasih Rahmah I3R38 Semuanya kejayaan Bergantung kepada suasana masyarakat yang paling penting keamanan dan kestabilan. Itu yang paling penting. Sebab berkembangnya pelaburan suatu negara, peningkatan ekonomi di antaranya soal kestabilan. Berbeza pandangan politik, adanya pembangkang, adanya NGO yang mengkritik itu bukan melambangkan ketidakstabilan. Kestabilan artinya bebas untuk bercakap, bebas untuk bertindak, tetapi bertindak bukan secara fizikal. Kalau nak menukarkan pemerintahan, memang boleh, tapi ianya melalui proses demokrasi. Ini yang dijalankan di Malaysia selama ini, yang menyebabkan kita berada dalam keamanan dan kestabilan. Hadirin yang dihormati sekalian, kita tahu suatu negara itu ia akan berasa merdeka, berdaulat di antaranya di antaranya banyak perkara yang lain. Di antaranya rakyat mesti cukup makan. Saya dulunya menjadi menteri pertahanan iaitu keselamatan negara. Sekarang food security, yaitu keselamatan dan keterjaminan makanan. Kita lihat rakyat Afrika, kita lihat kita negara-negara dan rakyatnya ditindas. Dan negara-negara Eropah menjadikan sebagian besar negara di Afrika itu sebagai slavery perhambaan menyebabkan kekayaan daripada negara-negara Afrika dikaut dan digunakan untuk membangun negara-negara Eropah. Sekarang negara-negara Afrika mula menghalau penjajahan termasuk menghalau kununya tentera-tentera negara Eropah yang melindungi negara mereka yang menyebabkan berlaku freedom kebebasan dan ada harga diri dan mereka mula membangun dengan begitu hebat. Termasuklah negara Gambia, Rwanda dan negara-negara yang dulunya tertinggal ke belakang sekarang mula membangun apabila slavery itu dapat ditamatkan sebab kita tahu misalnya kalau pengedar diamond nombor satu dalam dunia Belgium Antwerp kenapa di situ mereka mengambil diamond itu daripada Afrika dengan harga yang begitu murah kemudian dijual dengan harga yang begitu mahal di Eropah dan di seluruh dunia Artinya rakyat itu diperhambakan dan kita tahu perjuangan pembebasan perhambaan yang besar di abad ini yang diperjuangkan oleh Nelson Mandela yang akhirnya membawa kemerdekaan sejati kepada Afrika Selatan. Saya kalau nak cakap hal tajuk ini memang saya amat gemarlah melihat perubahan-perubahan yang berlaku di dunia sekarang ini. Di antara negara yang kuat dan tidak boleh dibuli semudahnya. Di antaranya negara itu mesti satu kestabilan politik dan rakyatnya cukup makan. Saya lihat misalnya Vietnam kenapa dia boleh bertarung dengan Perancis begitu lama diikuti bertarung dengan penindasan Amerika di antaranya rakyatnya cukup makan. Walaupun makan moe, ubi kayu dan sebagainya Tapi ada makanan yang mereka boleh bertahan Untuk hadapi penindasan daripada penjajahan Begitu juga saya melihat Iran Saya baru balik daripada sana sebelum pergi ke Rusia Di antaranya makanan mereka cukup Sebab itu mereka boleh bertarung Untuk hadapi tekanan kuasa-kuasa yang tidak berkenan kepada mereka dan negara yang paling dekat dengan kita iaitu Indonesia penduduknya lebih kurang 280 juta sekarang mereka mampu mengekspor beras artinya beras mereka sudah cukup sekarang ini sudah boleh diekspor ini karena penumpuan yang diberi soal security makanan itu termasuk sebahagiannya diletak di bawah Kementerian Pertahanan untuk mencukupkan beras mereka. Bahkan mereka sudah mampu mengekspornya. Begitu juga kita lihat negara Brazil yang dulunya boleh dipermainkan tapi sekarang dia berdiri tegap dan tegak di antaranya sebab makanannya cukup dan di antaranya sekarang termasuk dalam negara mengepalai BRICS untuk menghadapi kuasa pihak satu lagi yang suka mengubah tarif dan sebagainya mengikut sesuka hati kerana mereka merasakan mereka paling berkuasa di atas muka bumi ini begitu juga Rusia Rusia yang saya baru pulang uh, kemarin bersama dengan perdana menteri dan di sana kita lihat di antaranya soal keterjaminan makanan, kecukupan makanan yang menyebabkan mereka boleh bertahan daripada kalau ada sanction yang dikenakan kepada mereka. Oleh itu kita sekarang ini perdana menteri kita ke sana kemari di antaranya untuk mendapatkan pelabur-pelabur, modal termasuklah membangun AI, IT, apa bahaya IoT dan sebagainya corak moden dan sebagainya termasuklah kita berusaha ke arah untuk pergi kepada teknologi nuklear pada masa yang akan datang sedang diusahakan secara gigih supaya kita ingin maju terus bersama dengan rakan-rakan yang lain di rantau ini ataupun di dunia ini. Ini usaha yang dibuat secara bersungguh-sungguh Walaupun apa kritikan kepada Perdana Menteri Nak kritik, nak bantai dia bantailah Tapi satu perkara yang saya kagum Tentang kerajinan beliau Boleh bertemu dengan orang Boleh menghadirkan program Satu hari kadang-kadangnya kita tak terkejar Melihat beliau ke sana kemari Dalam negeri ataupun peringkat antarabangsa Kerana Beliau memenuhi jemputan-jemputan dan juga memberi pandangan-pandangan bergerak di seluruh Malaysia dan juga di peringkat antarabangsa. Alhamdulillah, negara kita di sudut makanan tidaklah kita kata stabil 100%. Tetapi kita berusaha supaya ianya berada dari tahap bersiap-siaga. Misalnya, sekarang ni ayam dan telur. Alhamdulillah. Bukan selesai. Reda. Dah reda dah sikit. Beras. Orang cari mana berat tempatan. Mana berat tempatan. Dalam parlimen, luar parlimen. Bila kita keluarkan beri subsidi untuk banyakkan berat tempatan. Tak laku pula. Karena kadang-kadangnya mereka hanya mengkritik. Tapi bukan sebenarnya nak mendapatkan beras tempatan kita terpaksa berkempen pula sekarang supaya makan beras tempatan yang kualitinya lebih baik kadang-kalanya daripada beras import tetapi bila ia dijadikan semata-mata isu politik inilah yang berlaku walau bagaimanapun soal beras ni bagi saya adalah isu besar kerana kita tidak boleh bertahan di sekitar mengeluarkan beras di sekitar 60% Atau bawah daripada 60% Bergantungan kepada import merbahaya Kepada rakyat dan keselamatan negara Sebab itu baru ini bila berlaku uh, Pertelingkahan Antara India dan Pakistan Saya mula bimbang Takut-takut ianya berpanjangan sebab kita bergantung import beras India Pakistan lebih kurang 38%. Kalau mereka memberhentikan ekspor beras, negara yang kita bergantung pula Vietnam, Thailand, Kampuchea dan sebagainya, mereka juga boleh misalnya di kalangan peniaga mereka boleh menentukan harga yang lain kepada kita. Ia menjadi masalah jikalau makanan ruji ini tidak mencukupi hal keselamatan negara. Oleh itu, bagi kita berusaha mencukupkan beras di Malaysia ini satu perkara yang amat penting yang perlu kita usahakan. Saya dalam uh, pandangan dan gerak kerja saya saya tidak suka blame orang lain, blame pemerintahan dahulu, blame itu tak selesai masalah. Sekarang kita hadapi masalah, kita tak cukup beras 40%. Macam mana nak buat? Semua kena terlibat. Kerajaan negeri, kerajaan persekutuan, agensi, rakyat semua kena terlibat sebab bahaya kalau kita berada di tahap Penyediaan makanan utama kita di peringkat 60%. Ikan, aquaculture dan sebagainya boleh dikatakan stabil. Ada kadang harga tinggi, ada kadang harga murah. Tapi ianya ada. Kalau tak ada daging, orang boleh cari ikan. Kurang ikan, orang makan daging dan ayam. Tapi kalau tak ada beras, jadi masalah. Ha, Ini yang perlu jadi tumpuan kepada kita. Alhamdulillah tengah tadi berbagai program di kawasan Sepang ini di antaranya sekarang ini yang berlaku pula setelah beras agak stable walaupun bergantung pada import ikan ayam agak stable daging dan sebagainya adalah masalah timbul yang baru pula iaitu pok harga naik melambung harga pok ha? Uh, harga babi naik melambung. Sekampung Sampur saya itu datang termasuk besok ada rombongan untuk berjumpa dengan menteri. Di antara ternakan babi yang dimusnahkan jumlah ribuan ekor di Sepang dan di Kolalangan. Karena ia uh, mengalami penyakit African flu dan flu-flu yang lain yang boleh merbahaya kepada kesihatan manusia. Dan sekarang kita hadapi masalah ini dan kita sedang mencari langkah berbincang dengan sepihak, semua pihak termasuk negara-negara pengekspor supaya dapat mengedarkan suasana kekurangan pok sekarang ini menyebabkan harganya naik melambung. Orang kata Bang Mat takkan Bang Mat hal babi pun Bang Mat nak kena jaga? Ya. Menteri Pertanian termasuk jaga hal makanan tak kira kaum tak kira agama apa saja rakyat hadapi masalah kita akan cuba mencari jalan untuk mengatasinya. Adaris sekalian kita di kata kawasan Sepang ni kawasan yang paling cepat membangun. Sebab saya berada di Selangor ni sejak tahun 72 sebagai penuntut uh, pelajar di ITM kita tahu lah kawasan ini ini kawasan yang penuh dengan hutan, kelapa sawit, lombong dan juga ada orang asli dan sebagainya. Tapi sejak kebelakangan ini kita tahu Sepang ini membangun begitu cepat dan uh, jalan-jalannya penuh sesak dulu jalan ini masa ini ini dah tak ada orang dah ni. Aa, ada sedikit-sedikit orang nak melintas untuk pergi ke Seremban Tapi sekarang sudah jadi kawasan yang cukup sibuk Dan Sepang parlimennya sudah jadi kosmopolitan uh, Dia ada universiti, dia ada airport Dan Sepang ni paling kaya, dia ada airport yang paling besar KLIA 1 dan KLIA 2 Yang kita tahu di antara airport yang sibuk di rantau ini Dan ada di Sepang Dan juga istiuk pengajian tinggi Banyak di sini Dan juga dia campur Urban area dengan kampung Kalau kita pergi ke sebelah Menuju ke pantai di sana itu Masih lagi bercorak Kampung di sana Artinya ahli parlimen di sini Kena jaga kampung Kena jaga bandar Kena jaga istiuk pengajian tinggi Kena jaga airport ha, Jadi semua dan mungkin saya tidak tahulah uh, nanti uh, uh, pusat nuklear nanti nak buat di mana. Uh, kita tak tahu lagi. Tapi barangkali juga dipilih Sepang pun boleh pada masa akan datang. Artinya Sepang berada dalam kota kosmopolitan. Oleh itu penduduk di sini kita tahu penduduk yang melihat perkembangan ekonomi, perkembangan teknologi, perkembangan education, semuanya ada di sini. Jadi itulah kita harapkan antara sekalian. Semoga Malaysia akan terus berkembang pesat dan memberi faedah kepada rakyat dan negara akan terus memacu kemajuan pada masa yang akan datang. Tambahan pula tahun ini Malaysia menjadi pengurusi ASEAN. Sebab itulah Perdana Menteri kita bila pergi ke mana-mana saya lihat sambutan kepada beliau begitu hebat sekali. Di antaranya beliau Perdana Menteri Malaysia dan juga pengurusi ASEAN. ASEAN kita ada lebih kurang 680 juta. Sebarang perundingan kita dengan negara Eropah, Amerika atau negara mana-mana pun kita pergi dalam bentuk ASEAN. Jadi satu komuniti yang kuat kalau kita pergi dalam bentuk hanya satu negara sahaja dan di antara keistimewaan ASEAN ini dia berada dalam keadaan paling aman rantau yang paling aman ada masalah antara negara Malaysia, Singapura, Malaysia, Indonesia, Malaysia, Thailand ada dengan China tetapi kita tidak berbalah dalam bentuk fizikal semuanya kita berbincang di meja rundingan. Inilah keistimewaan yang ada pada ASEAN. Sudah lama tidak ada peperangan di rantau ini apabila kuasa-kuasa besar Perancis, Amerika meninggalkan daerah ini. Dan kita harap ia terus kekal sebarang permasalahan antara negara-negara ASEAN kita selesaikan cara perundingan, cara kekeluargaan ASEAN. Ini yang dipraktiskan sejak daripada zaman Tengku Rahman, Tun Razak, sampailah sekarang ini. Walaupun dulu kita sedikit menghadapi konfrontasi dengan Indonesia, tapi ditamatkan dengan secara yang paling baik di atas kebijaksanaan, kepimpinan kedua-dua negara dan selepas itu konflik besar tidak ada lagi di negara ASEAN ini. Memang adalah yang berlaku satu misalnya di Myanmar dan sebagainya dan sekarang ASEAN di bawah pengurusinya Datuk Seri Anwar Ibrahim memainkan peranan yang cukup hebat dapat mencari jalan bagaimana penyelesaian yang terbaik dapat diselesaikan terutama sekali di Myanmar yang kita lihat mengakibatkan pelarian yang begitu banyak kenapa kita perlu ambil berat hal itu kerana Malaysia juga memikul beban pertelingkahan di sana kerana kita menerima banyak pelarian yang berada di sini yang kita tahu di bawah UNHCR mendaftar mereka dalam bentuk ratusan ribu berada di sini akibat konflik yang berlaku di sana. Sebab itu jangan kita kata negara kita aman, negara jiran huru-hara tak mengapa, tak boleh. Kalau negara jiran kita huru-hara, kita akan memikul tempias itu. Sebab itu kita berusaha supaya seluruh ASEAN ini berada dalam keadaan aman dan tenteram ah uh, orang kata apa abang Mat ceramah cerita ha ni dia jadi kajian bila tak jadi kajian dia ceramah lain ah uh, jadi itu hadirin sekalian saya ucap terima kasih semoga uh, datuk aman Atira akan menunaikan fardu haji pada tahun ini semoga dapat haji yang mabrur dan pulang nanti menjadi seorang yang lebih hebat uh, lebih berani lebih cerdik lebih tinggi Uh, akhlak dan sebagainya saya telah menunaikan fardu haji iaitu tuntutan supaya manusia mengenali pengorbanan yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim AS Nabi Ismail AS Siti Hajar dan tiga komponen manusia ini yang telah melakukan pengorbanan untuk mencipta satu suasana kehidupan pada masa yang akan datang iaitu simbol pengorbanan dan InsyaAllah Hajah Aman, Aman Atirah akan mendapat haji yang penuh keberkatan mabrur. Moga pulang nanti dapat memimpin terus di kawasan ini dan menjadi timbalan menteri di KPKT dengan lebih bermakna dan membawa manfaat kepada rakyat dan masyarakat. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, siru ala barakatillah, saya dan kita semua meresmikan Uh, 38 inisiatif Kasih Rahmah IKR 38 Singa Sepang dulu Wabilai Taufi Walai Dayak Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh